Kok ya? Oke. Durian. Let me test it. How the feel? Oke. Okay. Aku sebenarnya nantu minat nama ke durian. Tapi disebabkan kabanku Ella tu. Bumbu aku tadi makan durian gue ya, makan durian. Okeylah aku kung mai deh. Ngau ya ya ngau aku terjebak sekali makan durian. Oke, okay, kita test. Okay. Beza ya, mentek durian kita Sarawak dia. Ya, durian kita Sarawak dia beza ya. Ya, manis ya lain. Rabai yang direct ke buah. Okay. So, nanti kita makan durian bahasa Singapura. Ya, lebih zam. Dapat beza ya, ya durian tidak yang mayuh peram. Durian kedua lagi, durian untuk mayuh dari Bentong, Pahang, dari Thailand. Okay. Tapi lebannya datang dari jauh sida yang pelam. Selong kita nemu Singapura tu nade pun tiap tiap hari bisa durian. Nada ngira musim. Okay, nak bagai kita yang Sarawak bisa musim. Okay, hanya aja ada aku Romeo Budi Pujang Perantai. Terima kasih. Ya. Manis. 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 How? How the taste? Ella? How the taste? So sweet. So sweet. How much now? Berapa sikit tadi? Satu biji $20 sikit eh? $20. Aku lambat nantu berapa mai makan durian tu eh? Tadi kami dua hari hari Bukit Batok kami dua gara-gara kami makan durian sanggup datang kita Abang Gilang. So, tahulah suasana Gilang ba Singapura. Okey, tu Lodi Malaysia. Same road lah. Same avenue lah. Okey. Gelang, to gelang, to gelang. So test. You look. Warna yang kuning. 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 So mai kawan aku yang pakai. Aku nak berapa nak pakai tetok. Cigit dah 2 3 gig okey, selukian dan lukian dah cukup lah aku. Ya, feel. So this one is your we test first, right? Yeah. Go to neck. Sedap sehingga neck menjilat jari. Okay. Okay, next stop kami ke Abjalai Ngiga durian. Okay, to kedai buah bas Singapura durian. Okay. Oh, bas lalu. Dunia Singapura. Tok di kumai orang kawasan ya Gelang. Okey, tok di kumai orang Gelang. Tok hotel Fragrance Hotel. Jadi Gelang tok adalah tempat site ya ke di tumai orang dituju paling mayu. Okey, tok okey. Tok bangunan. Okey, dapat di bus on the way. Fragrance Hotel. Okey. Stop datai ba kedai buah ba Singapura. Durian. Okey, harga ya sikit $8. Okey. So many price here. Different type. To sikit sekilo $18. Kilo ke 30. Okey, top sikit $15. Sikit $15 XO. Okey. Dan nemu namanya SO ke Matel ke? Okey. Tolah di Kumai orang Gelang. Okey, Gelang.
So, ni karek. Cus. Ah, hello. Banyak. Tak ada, tak mau takut. Tak takut. Ini promosi kasih durian. Ah, ini promosi durian punya. Oh, isi kuning. Hello. Oh. Ini mana punya? Malaysia, Malaysia punya. Oh, Malaysia. Try satu dulu. Okey, kita makai durian. Ba Singapura tu durian ya paling mahal. Sige $15. Sige durian mas. Ha. Oh. Ella, can you try first? Ah. Kapan ku Ella try? How the taste? Hmm. Beri komen, mimit, komen, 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 komen. Durian kampung. Durian kampung ah. Beza ya, nama nama beza yang durian kita di Sarawak. Ulah deh madah aku beza ya. Nomor satu ke beza ya. Sarawak pakai ringgit. Okey, Sarawak pakai ringgit. Okey. Singapura pakai dolar. Singapura pakai dolar. Okey. Nama beza ya. Laban tu durian Singapura nadai pram, nadai kita kita as long we know lah. Singapura nadai nadai pun ya. Nadai nunanam ya. Okey, beza ya. Ante kita bahasa Sarawak dia durian ya, durian labuah. Tok durian pram. Ya. Yang mayuh beza ya. Okey. Yang dia dia tu mana? Di pram orang lah. Ha. Ada yang pakai secara cucur labuah lah. Bahasa Sarawak dia dari durian labuah. Ha. Bisa ke? Dia pakai betul. Seges eh. Ha. Okey, udah tu anda ngiru Coca-Cola deh, anda ngiru air Coca-Cola. Paling penting, okey, guys, aku malah kita antek makai buah durian, anda yang ngiru air Coca-Cola sekali-kali, say air gas, anda yang des impact yang beracun, okey, tu durian, okey. Jadi, atau aku meri terima kasih ya, support channel aku, okey, nice, support channel aku. Beri like, beri komen, share. Okay, share mayu-mayu. Aku akan ngagak mayu get contents bak semua bak Singapore. Okay, that's all, thank you. Say hi, Ella.